Pengguna digesa terus membuat aduan mengenai peniaga yang mengambil kesempatan menaikkan harga barang selepas pelaksanaan GST. Menurut rekod Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepemudaan KPDNKK, jumlah aduan kini menurun hampir 90%, iaitu daripada lebih 4,500 pada April kepada 441 aduan setakat 20 Mei. Menterinya Datuk Seri Hassan Malik berkata pihaknya menyambut baik maklum balas pengguna bagi mengekang masalah kenaikan harga barangan. Ini aduan makin lama makin menurun. Pada saya, aduan ini menurun sebab pengguna tak nak mengadu pada kita. Jangan cakap-cakap di luar saja. Tok dekat Setia Maju tu barang tinggi tu, tanda harga tak ada tu. Ni apa ni? Apa alat timbang sukat tak ada, dah habis. Luput dia punya apa tak sah tadi. Jangan cakap-cakap di luar. Adu pada kita. Hassan turut memberi jaminan segala aduan pengguna akan diberi perhatian serius. Ini kita tak boleh lagi dalam keadaan sekarang ni, kita kena tegas. Once we put a dasar, we'll do it. Di KPDNKK, on my part, you tahulah. Kalau mana yang degil sangat, kita dah bawa ke mahkamah. Hassan mengulas laporan media berhubung 5,000 penyata GST yang diterima Jabatan Kastam Diraja Malaysia, KDRM. Laporan itu menyebut banyak syarikat perusahaan kecil dan sederhana IKS berisiko tinggi dikenakan tindakan memandangkan wujud keraguan dalam penyata GST yang diserahkan. Beliau berkata demikian pada Majlis Perasmian Arahanu Exchange Setiawangsa di Ibu Negara.